Satu perkara special tentang Syaddad ibnu Aus dulu dalam keadaan dia pernah melihat Rasulullah Syaddad ni ha, ni terkeluar cerita Syaddad sikit. Syaddad ibnu Aus dia tengok satu hari Rasulullah dalam keadaan mukanya agak sedih, sugul, muram. Lalu bila melihat sahabat Rasulullah berkeadaan demikian Syaddad ni dia berhenti dia tanya Nabi. Wahai Rasulullah apakah yang menyebabkan aku melihat pada wajah kamu ni nampak sedih, nampak sugul, nampak muram? Rasulullah memberitakan kepadanya Rasulullah mempunyai kebimbangan tentang umatnya Rasulullah bimbang tentang umatnya pada dua perkara Rasulullah bagi tahu syaddad aku bimbang akan umatku satu hari kelak satu masa kelak mereka akan melakukan kesyirikan dan juga mengikuti hawa nafsu mengikuti syahwat jadi perkara ini dalam perspektif syaddad agak ganjil agak pelik agak aneh bila Rasulullah berkata demikian bila dia tanya Rasulullah pasal apa Rasulullah keadaan macam ni Rasulullah kata aku bimbang umat aku satu masa kelak akan melakukan syirik akan mengikuti syahwat dan hawa nafsu sebab apa yang jadi pelik pada diri syaddad sebab bila dia melihat kriteria dan kehebatan sahabat-sahabat yang berada di belakang Rasulullah sahabat-sahabat yang dia kenal kuat keimanan dan kepercayaan kepada Allah Sahabat-sahabat yang dia kenal kebanyakannya bersifat zuhud, rendah diri dan tawaduk. Sahabat-sahabat yang dia kenal kuat dari sudut amalan-amalan. Sahabat-sahabat yang dia kenal kuat dari segi ibadah-ibadahnya. Hebat bertempur di medan perang, tiba-tiba Rasulullah risau pasal dua benda ni. Amat berlainan dengan kriteria sahabat yang dia duduk hidup sekali ni tentang akan datang yang rasulullah nak bagi tahu satu masa umatku hak dikatakan syirik tadi mereka bukannya menyembah matahari satu masa hak nak jadi syirik ni mereka bukannya menyembah patung-patung berhala satu masa hak nak jadi syiriknya mereka bukan menyembah batu-batu tetapi hak nak jadi syirik ni satu masa mereka akan mempertontonkan mereka akan mempertunjukkan Mereka akan mempamer dan menonjolkan amalan-amalan dan ibadah-ibadah masing-masing di depan muka orang lain Hak anak Rasulullah bimbang, hak syirik ni masing-masing nak tunjuk Dialah yang paling soleh Dialah yang paling baik Dialah yang paling beriman Dialah yang paling mukmin dengan menunjukkan amalan-amalan dan ibadah ni supaya terlihat dan dipandang oleh manusia lain. Bila Rasulullah kata demikian Syaddad menangkap sesuatu. Ya Rasulullah riak syirikkah itu wahai Rasulullah. Bila dia sebut riak Rasulullah membenarkan benar wahai Syaddad. Sesungguhnya seseorang yang sedang berpuasa tiba-tiba datang kepadanya salah satu daripada syahwat dunia maka dia berbuka puasa orang tu sedang berpuasa tiba-tiba datang salah satu syahwat dunia yang menyebabkan dia berbuka tapi bila orang tanya depan orang, orang puasa tak? Oh, hari -hari. orang beriman puasa padahal tak puasa Itu yang Rasulullah bimbang Ketahuilah Bahawa sesungguhnya Syirik jenis ini Lebih licik dan lebih halus Daripada butiran-butiran pasir Apa dia? Syirik khafi Bukan syirik jali Syirik jali itu hak terang-terang Macam sembah berhala macam sembah-sembah benda-benda lain, makhluk-makhluk lain, patung-patung, batu-batu, kayu-kayu, pokok-pokok tu hak jali. Hak dimaksudkan di sini ialah syirik khafi, riak. Mempamerkan ibadah, mempertontonkan ibadah kepada orang lain semata-mata nak suruh orang kata kita ni baik. Nak suruh orang kata kita ni soleh. Nak suruh orang kata kita ni bagus bahaya satu lagi takabur itu bahaya lagi takabur apa dia takabur al-kibr apa dia kibr sama juga batarul haqq wa ghamtun nas menentang dan menolak kebenaran dan merendah-rendahkan serta meremeh-remehkan orang lain tu takabur Contoh kita sebagai manusia ni kadang-kadang lalai, kadang-kadang leka kita buat salah dalam kehidupan. Yang mana tiba-tiba kesalahan dan kesilapan kita ni terpandang pada mata seseorang. Lalu dia mari jumpa kita, sebagai saudara seagama, apa yang pak cik tengok pada kamu ni tak kena hak kamu buat ni dari sudut agama. Salah hak kamu buat dari sudut syarak ni tak kena kamu buat macam ni hak dia cakap tu betul dan hak kita buat tu betul, salah orang mari tolong tunjuk orang mari tolong tegur sepatutnya Alhamdulillah terima kasih Pak Cik datang tegur saya, nasihat saya saya pun tak perasan saya pun lalai, saya pun leka terima kasih, patut lagu tu bila orang tunjuk kesalahan kita tapi kadang-kadang orang ni kerana ada satu sikap yang dipanggil ego Ego ni minta maaf sebut Biar dia letak di motor Yamaha cukup lah Biar di Yamaha ego saja Di kita tak payah letak lah ego ni Ila ego dia akan menentang kemungkaran Dia akan menentang kebenaran Kita lawan balik Pak Cik siapa? Kalau Pak Cik tak mau buat macam saya buat Go on Saya nak buat apa yang saya buat Tak kira lah di mata Pak Cik salah ke Di mata agama salah ke Tak kira Pakcik buat hal pakcik, saya buat hal saya Pertama, bila takabur, seorang tu akan lawan kebenaran Dan nak melengkapkan takabur yang sebenar Perlu ada satu lagi gham tunas Meremeh-remeh dan merendahkan manusia Kalau dia cuma lawan, okey lagi Dia lawan, lepas itu dia tambah dengan ayat-ayat Merendah dan meremehkan manusia Pakcik siapa? Belajar pun kelas 3 tak lepas saya ada BA saya ada MA saya ada PhD Pak Cik gaji basic 800 saya gaji 15000 sebulan saya kerja besar Pak Cik kerja kecil saya orang kaya Pak Cik orang miskin saya orang ada-ada Pak Cik orang tak ada tak ada bila kita start lawan kebenaran daripada pihak orang lain patut kita merendah-rendahkan orang itulah takabur Dan kadang-kadang benda ni ada pada kita. Bukan setakat kita lawan orang tegok kita, bukan setakat kita lawan orang nasihat, kita meremeh-remehkan penasihat tu. Kita meremeh-remehkan orang yang tegok kita. Sebab kerana apa? Ego tadi, kesombongan yang ada pada kita. Baik, kembali kepada kisah Hanzalah tadi. Bila Hanzalah terkorban Sahabat-sahabat lepas habis perang Uhud ni mereka duk cari-cari sahabat yang terkorban. Sahabat yang cedera ni dirawat. Dalam perang Uhud berapa orang meninggal? 70 orang sahabat meninggal. 70 sahabat meninggal. Jadi dicamkan mereka. Dalam kitab-kitab sirah banyak riwayat disebut kalau seorang sahabat tu dijumpai jauh dengan sahabat lain dia duduk situ wafat seorang-seorang maka dia dikuburkan kawasan yang berdekatan satu seorang dia kalau pi tempat lain ada sahabat dekat-dekat meninggal dua orang dua orang ni akan dikuburkan dalam satu liang kalau ada sahabat tu dekat-dekat tiga orang mereka tiga orang akan dikuburkan dalam satu liang berkenaan dengan mayat Hanzalah mereka dah cam dah mayat Hanzalah antara orang yang syahid dan tahu tempat di mana mayat Hanzalah syahid dan ada sahabat mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya aku melihat malaikat turun daripada langit dan memandikan mayat Hanzalah daripada air awan di dalam bekas daripada perak jadi sahabat-sahabat ni pergi cari mayat Hamzalah tetapi mayat Hamzalah ni tak ditemui tak ada tempat hak dia katakan syahid tadi. Contoh tadi kita dah cop dah sini mak sini tiba-tiba pergi tempat tu mayat tak ada. Lalu cari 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 mayat dia berada di satu tempat yang agak tinggi jauh daripada orang dalam keadaan rambut muka dia tubuh dia tu ada rintik-rintik air seolah-olah dia baru selesai dimandikan sedangkan waktu tu panas terik jadi sahabat ni ada seorang nama Abu Sa'id As-Sa'idi dia pergi jumpa Nabi Nabi suruh dia balik ke Madinah pergi cari bini dia tanya apa sebenarnya yang berlaku pada Hanzalah ni sampai dia dapat keistimewaan dan kemuliaan macam ni jadi Abu Sa'id pun pergi jumpa isteri dia untuk tiga benda pertama nak habak yang suami dia Hanzalah ni dah syahid suami kamu dah syahid tu yang pertama yang kedua bila dia syahid apa yang berlaku kepada mayat Hanzalah macam kita cerita tadi cerita kat bini dia apa yang berlaku kat mayat Hanzalah tapi bila berlaku pelik macam ni Rasulullah suruh tanya apa sebenarnya yang jadi lagu ni pada Hamzalah. Hak sebagaimana kita cerita tadilah. Dia keluar daripada kamar pengantin dalam keadaan belum mandi janabah, belum mandi junub. Seolah-olah mandi janabah dia disempurnakan oleh para malaikat. Dan dialah digelar sahabat pengantin alam langit. Dan satu lagi gelaran yang paling famous dalam istilah ghasilul malaikah sahabat yang dimandikan oleh malaikat. Dan ini menjadi kebanggaan kaumnya kaum Ansar, suku Aus. Orang yang nama Hamzalah bin Rahib ini. Okey.